dia dah meninggal lah. Ketua cawangan tu. Kita bagi kat rumah dia. Baik. Okey, mak over. Terima kasih banyak. Ambil lah. Nak aku teruskan eh. Dah live dah ni. Asal? Budak-budak main. Okey, kita sedang melakukan misi kemanusiaan. Menghantar bantuan di kawasan kampung lot 1089 di kampung Delik. Nanti saya pas ni. Unlock jap. Unlock jap. Oh, tak lock. Okey. Assalamualaikum. Apa khabar orang kita? Allahuakbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kita nak ucapkan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Datuk Madam kerana sudi datang kemari untuk bagi sumbangan kepada kita, iaitu sumbangan barang-barang asas. Mudah-mudahan selepas dia sumbang kepada kita ni, sekurang-kurangnya dapat meringankan rezeki kita punya beban. Lepas tu kita sama-sama berdoa supaya dimurahkan rezeki ke atas Datuk Madam. Jadi lain kali dia boleh bagi lagi. Penyumbangnya ialah yang berbahagia Datuk Rahman Adam. Datuk terpegang untuk Datuk Rahman. Penyumbang dia ramai. Okey. Tak payah sebut nama dia semua lah. Kepada penyumbang-penyumbang. Jadi kita minta doa kepada Allah Ta'ala supaya dipanjangkan lagi rezeki pada penyumbang-penyumbang yang memang kita pada hari ini. Untuk itu. Hadir ke hadapan Sufian bin Sali. Sufian cepat. Ayah dia. Bayan, Nuralina binti Batan, Raja Jamaluddin, Raja Zainal, Abdul Rahman bin Mokta, Zamzarina Usahar, Akrah binti Zainal, Morlena, Datulah, binti Zainal. Boleh tak kalah? Boleh bawakan. Ambil. Oh. Tak nak.
datang ke rumah aku lah. Nanti pertama aku dengar si Rofi. Woi, Tok. Dia jatuh. Ya, balik terima kasih. Terima kasih. Selamat.